A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammi bil khair, amma ba'du. Alhamdulillah, kita sambung pada pagi ini tadabbur surah Ad-Duha. Surah yang merupakan penawar kepada kesedihan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sebagaimana kita sebut sebelum ni, perkara yang paling menyedihkan Nabi bukan tekanan daripada orang musyrikin Mekah, bukan celaan orang musyrikin terhadap Nabi dan para sahabat, bukan penyiksaan daripada orang musyrikin kepada Nabi dan para sahabat, tapi kesedihan yang paling besar yang dihadapi oleh Nabi ketika turun surah Ad-Duha ialah terputusnya wahyu. Jadi yang paling menyedihkan, yang paling mendukacitakan hati Nabi ialah apabila terputus hubungan dengan Allah. Yang sebenar inilah sepatutnya kita yang mengaku beriman, kita yang mengaku mengikut sunnah Nabi SAW, sepatut kita pun sama. Apa yang Nabi sedih, itu yang kita sedih. Apa yang Nabi suka, itu yang kita suka. Jadi kalau kita mendakwa, kita beriman kepada Allah, kita mengikut sunnah Nabi, tapi sedih kita tak sama dengan sedih Nabi, suka kita tak sama dengan suka Nabi. Nabi suka bila berdakwah, kita suka bila berehat. Kita bukan pengikut Nabi kita bukan umat Nabi SAW. Nabi sedih bila terputus hubungan dengan Allah. Nabi sedih bila wahyu tak turun. Tapi kita sedih bila duit tak cukup, bila jalan jam, bila ada masalah kehidupan. Tapi kita juga declare bahawa kita adalah umat Nabi Muhammad. Sebenarnya kita di satu lembah, Nabi dan perjuangannya di lembah yang lain. Berbeza. Yang sama hanyalah ucapan di bibir sahaja. Jadi secara umumnya, pengajaran paling besar daripada surah Ad-Duha ialah orang beriman wajib sentiasa bersama Al-Quran. Orang beriman adalah sentiasa dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala melalui Al-Quran. Bila jauh daripada Al-Quran, jauh daripada tadabbur Al-Quran, maka dari situ bermulalah penyimpangan orang beriman, jiwanya, akidahnya daripada kebenaran. Bermulalah tipu daya syaitan yang akan merangkap orang beriman dengan nafsunya, dengan dunianya, untuk menjauhkan orang beriman daripada Allah dan daripada Al-Quran. Dan kita surah Ad-Duha juga menunjukkan bahawa apa cerita yang lepas adalah sebagai bekalan untuk kehidupan yang akan datang. Kalau di ayat yang lepas Allah kata apa? Alam yajidka yatiman fa'awa. Bukankah dia, iaitu Allah, mendapati engkau dalam keadaan anak yatim, maka Allah awa, melindungi engkau. Itu cerita masa turun ayat. Cerita ni dah tak ada dah. Sebab masa turun ayat Nabi dah dewasa, Nabi telah menjadi seorang Rasul. Tapi kenapa Allah
sebut lagi cerita-cerita yang masa kecil. Bermula daripada kanak-kanak, iaitu anak yatim. Jadi Allah ingatkan Nabi cerita yang lampau. Pertama, masa kanak-kanak, alam yajidka yatiman fa'awa. Bukankah dia dapati engkau dalam keadaan yatim? Yang kebiasaannya anak yatim ni akan terbiar, kehilangan kasih sayang. Kalau bapa dah tak ada, orang lain susah nak bagi kasih sayang seperti bapa sendiri. Tapi Allah Allah melindungi Nabi melalui apa dia? Melalui Halimatus Sa'diyah yang pertama, kemudian ibu Nabi sendiri, kemudian lepas ibunya mati, Allah melindungi Nabi melalui atuknya Abdul Muttalib. Kemudian lepas 8 tahun atuknya meninggal, Allah lindungi Nabi dengan pakciknya Abu Talib daripada ketika kecil sampailah dewasa, sampai Nabi dilantik sebagai Rasul. Kemudian Allah lindungi Nabi pula dengan Khadijah. Semua tu cerita. Kenapa Allah sebut cerita zaman lampau kepada Nabi? Begitu juga bila masa kecil anak-anak perlukan perlindungan. Dan bila syab, orang yang muda perlukan apa? Perlukan hidayah, perlukan petunjuk. Maka Allah sebut nikmat yang Allah bagi sebelum ini kepada Nabi. Wa wajadaka dhalan fahada. Allah mendapati engkau dalam kebingungan, tidak ada ilmu. Bahkan dalam ayat ini Allah kata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah mengajar kamu apa yang kamu tidak tahu. Hebatnya Nabi lebih daripada Nabi Adam. Kalau Adam, Allah sebut dalam surah Al-Baqarah, wa 'allama Adam al-asma' kullaha. Allah mengajar Adam nama-nama. Kalau bukan nama, Allah tak ajar. Tapi Allah ajar Nabi, wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah mengajar Nabi bukan nama-nama saja, semua yang engkau tidak tahu. Jadi kalau masa kecil, kanak-kanak perlukan perlindungan. Fa'awa. Bila dah membesar, bila Nabi dah membesar, remaja, masa tu manusia perlukan panduan, perlukan hidayah. Maka Allah kata wa wajadaka dhalan fahada. Dan nikmat yang sebelum ini yang Allah bagi pada kamu, iaitu bila Allah dapati kamu dalam keadaan jahil, tidak berilmu, kebingungan, fahada, lalu Allah bagi petunjuk. Itu juga masa lampau. Kemudian wa wajadaka 'ailan fa aghna. Kemudian Allah mendapati engkau dalam keadaan ailan, miskin, fa aghna, lalu Allah mengkayakan engkau. Itu juga bermula sebelum Nabi dilantik sebagai Rasul. Bila anak yatim perlukan perlindungan, fa'awa. Bila remaja, bila muda, perlukan panduan, perlukan hidayah, fahada. Bila dah lagi besar, perlukan duit, perlukan kekayaan. Maka Allah kata fa'aghna, Allah mengkayakan engkau. Jadi apa pengajaran? Allah sebut cerita lampau kepada Nabi. Ada faedah ke? Ada faedah ke? Faedahnya sangat besar. Pepatah mengatakan kisahul madi zadun lil hadir. Kisah yang lampau adalah sebagai bekalan untuk menghadapi kehidupan yang sedang kita hadapi sekarang. Seulang. Kisah yang lampau adalah sebagai bekalan untuk kita lebih tabah, lebih sabar menghadapi kehidupan sekarang. Macam mana tu? Macam mana? Jadi Allah bagi tahu masa kamu kecil, masa anak yatim, aku dah jaga kamu, aku dah pelihara kamu, aku dah lindungi kamu. Masa tu kamu masih anak yatim, budak-budak lagi. Maka tak kalah ketika kamu dewasa, ketika kamu jadi nabi, tak kalah aku tak jaga kamu. Jadi bila ingat kisah yang lampau, kecil Allah dah jaga aku, tak kalah aku ketika jadi nabi Allah tak jaga. Logiknya, masa anak yatim, bukan nabi, bukan rasul, Allah dia lindungi. Maka ketika aku jadi orang dewasa dan dilantik sebagai nabi, lagi Allah lindungi.
Jadi cerita yang lampau bekalan untuk Nabi menghadapi kehidupan sekarang ataupun menghadapi cabaran. Begitu juga masa sebelum Nabi dilantik sebagai Nabi, Allah dah mula bagi hidayat kepada Nabi. Maka selepas dilantik sebagai Nabi, Allah akan terus sambung untuk memberi wahyu ataupun hidayat kepada Nabi. Jadi tak timbul Allah meninggalkan Nabi, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Tak timbul Allah benci Nabi ke, Allah tinggal Nabi, tak mungkin, mustahil. Sebab apa? Tengok sejarah yang lampau. Kemudian yang ketiga, wa wajadaka ilan fa aghna. Allah dapati engkau ni miskin, tapi Allah mengkayakan engkau. Ataupun bermula daripada kecil, kamu tidak ada apa-apa, anak yatim, miskin, bapa kamu tak meninggalkan apa-apa, tapi Allah mengkayakan kamu. Tapi pendapat yang paling kuat, yang paling rajah, kaya di sini bukan kaya harta. Fa'aghna, Allah mengkayakan Nabi, kekayaan yang paling kaya, kekayaan yang paling kaya ialah kaya jiwa. Kekayaan yang paling kaya ialah kita kaya dengan Allah, bukan kaya dengan harta. Sebab itu buktinya ialah Allah pernah menawarkan Nabi melalui malaikat untuk menjadikan bukit-bukit di Mekah itu emas untuk Nabi. Tapi Nabi tolak. Kenapa Nabi tolak? Sebab Nabi kaya jiwa. Kena faham. Kalau kaya harta adalah yang paling penting, paling asas, Nabi terima tawaran tersebut. Tapi kekayaan yang sebenar ialah kaya jiwa. Bila jiwa kita hanya nak apa yang di sisi Allah, bila jiwa kita hanya nak Allah bersama kita, itulah kaya yang sebenar. Al-ghina billah. Kaya yang sebenar ialah kaya dengan Allah, bukan kaya dengan dunia. Maka sebab itu Nabi tolak. Sebab Nabi kaya, yang di sisi Allah lebih baik dari yang ditawarkan. Dan juga Nabi ditawarkan oleh Allah sama ada nak menjadi Nabi yang bersifat hamba, yang tidak kaya, ataupun Rasul yang bersifat raja, Nabiyan malikan. Bila sebut Nabi yang bersifat raja, mana ada kerajaan, ada harta macam Nabi Sulaiman. Tapi akhirnya Nabi memilih untuk menjadi seorang Nabi yang abdan, yang bersifat hamba. Itu juga bukti Nabi kaya jiwa. Itulah. Jadi kena betul cara kita berfikir. Bila tengok orang kaya harta, orang banyak harta, kita kata dia kaya. Bila tengok orang miskin tak ada harta, kita kata dia miskin. Salah. Dalam Islam, kaya yang sebenar bukan kaya harta. Bahkan yang kaya harta tu sebenarnya belum kaya. Apa bukti? Sebab dia masih memerlukan, masih berhajat, masih mencari. Dia sebenarnya miskin, dia sebenarnya fakir. Orang yang kaya ialah dia tak berhajat pada semua, dia hanya berhajat kepada Allah. Bila ada Allah, semua serta. Inilah orang yang paling kaya. Sebagaimana hadis yang saya pernah baca dalam kelas yang lepas, Nabi bersabda, al-ghina laisa kasratul ardi, walakin al-ghina ghina an-nafsi. Kekayaan yang sebenar bukan kekayaan harta benda, material, tetapi al-ghina ghina an-nafsi. Kekayaan yang sebenar ialah kaya jiwa. Bila dia kaya jiwa, dia tak tamak apa yang ada di sisi orang, tapi dia lebih tamak apa yang ada di sisi Allah. Okey. Jadi antara pengajaran daripada ayat yang lepas, kenapa Allah sebut kisah lampau Nabi daripada anak yatim kepada remaja. Daripada anak yatim Allah lindungi, daripada remaja yang tidak berilmu, yang kebingungan, Allah bagi panduan, Allah bagi hidayat. Daripada miskin jiwa, maka Allah mengkayakan jiwa Nabi. Sebab itulah bila dapat je duit, Nabi bagi je kepada orang. Sebab Nabi tak perlukan duit, Nabi perlukan ganjaran pahala di sisi Allah. Jadi cerita yang lampau adalah sebagai bekalan untuk kita menghadapi kehidupan sekarang yang penuh dengan ujian. Saya bagi contoh, itu kisah Nabi. Kisah kita pula,
Bila kita tengok keadaan kita yang lampau, masa bermula daripada kecil, susahnya nak hidup, susah nak berjalan, tapi akhirnya boleh berjalan. Kemudian susah nak pergi sekolah setiap hari, akhirnya boleh pergi sekolah sampai habis sekolah rendah, sampai habis sekolah menengah. Susahnya nak dapat masuk universiti, akhirnya Allah permudahkan. Susahnya dapat kerja, akhirnya Allah permudahkan dapat kerja. Susahnya nak hidup sebab duit tak ada, akhirnya Allah bagi duit sehingga kita ada di tempat kita sekarang. Ada keluarga, ada rumah, ada pangkat, ada duit, ada kereta. Jadi bila kita susah aja, kita tengok sejarah yang lampau. Ya Allah, kenapa aku nak sedih ni? Sebab Allah menolong aku daripada kecil lagi. Kalau Allah tak tolong aku dah mati merempak dah. Aku boleh berada di tahap aku sekarang sebab proses tu semua bermula daripada pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau Allah tolong aku daripada kecil lagi sampai aku berada sekarang, kenapa aku nak sedih bila ada masalah? Takkanlah Allah akan biarkan aku setelah Allah peduli pada aku 50 tahun. Pengajarannya zadu kissatul madi zadun lil hadir. Kisah-kisah yang lampau bila kita ingat bagaimana susah kita hidup, dengan dibantu oleh Allah, kita ada di tempat kita sekarang, maka Allah tak akan biarkan kita untuk kehidupan kita yang berbaki. Okey, kita sampai kat situ kan? Kita sambung ayat seterusnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa ammal yatima. Jadi setelah Allah sebut takrir, pengesahan terhadap nikmat yang Allah bagi pada Nabi bermula daripada kecil, maka sekarang Allah nak Nabi bersyukur. Sekarang dah jelaskan nikmat yang Allah bagi pada engkau, iaitu anak yatim, Allah lindungi. Dalam kebingungan, tidak berilmu, Allah bagi panduan, Allah bagi hidayat. Dalam kemiskinan jiwa, Allah bagi harta. Bukan menafikan Allah juga bagi harta pada Nabi, tapi yang paling besar Allah bagi kaya jiwa. Jadi setelah nikmat yang Allah bagi pada Nabi disahkan, ditakrirkan, diikrarkan dalam ayat yang sebelum ni, maka sekarang ayat 3 yang terakhir adalah sebenarnya perintah Allah kepada Nabi supaya bersyukur dengan nikmat yang lepas. Apa nikmat yang lepas? Kalau kamu anak yatim, Allah lindungi, maka syukurlah. Apa cara syukur? Fa ammal yatim. Adapun al-yatim, anak yatim, fala taqhar, maka jangan engkau. Takhar ni makna mengalahkan, mengakasi, menguasai. Jangan engkau jadi kalau sebelum ni Allah jadikan Nabi anak yatim, sebenarnya bukan secara kebetulan, tapi perancangan Allah yang penuh dengan hikmah. Hikmahnya apa? Allah nak Nabi jaga anak yatim. Antara tugas utama Nabi, bahkan salah satu tujuan utama berdakwah ialah membela anak yatim, mempeduli orang-orang yang perlukan bantuan. Sebab tu bila sampai di Madinah je, tazkirah pertama Nabi apa dah? Satu, afsyus salam, bagi salam. Islam tu agama sejahtera. Islam tu adalah agama perdamaian. Yang kedua, wa at'imut ta'am, bagi makan. Jadi bagi makan tu adalah salah satu misi dakwah Nabi ataupun misi dakwah yang Allah wajibkan ke atas kita. Jadi jangan kita berdakwah dalam keadaan orang sedang lapar, bagi makan. Jadi Allah nak bagi tahu pada Nabi, antara tanggungjawab besar kamu selain daripada berdakwah ialah peduli pada anak yatim. Sebab mereka ni orang yang kehilangan kasih sayang. Orang yang sangat-sangat perlu sentuhan. Bila bapa tak ada, dia
susah sekali orang lain, pakcik ke, atuk ke, nak bagi sepenuh kasih sayang seperti bapa. Maka Islam mewajibkan bagi ihsan ataupun rahmat kepada anak yatim. Dan bagaimana cara yang terbaik supaya Nabi betul-betul betul-betul menjaga anak yatim? Cara yang terbaik ialah Allah jadikan Nabi anak yatim. Supaya apa? Supaya Nabi rasa kepahitan, keperitan hidup sebagai anak yatim. Nabi rasa. Berbeza bila Nabi rasa kesusahan, keperitan hidup sebagai anak yatim, maka Nabi akan lebih peduli kepada anak yatim. Sebab Nabi dah ada pengalaman. Berbeza dengan Allah suruh peduli pada anak yatim, tapi Nabi tak ada pengalaman, Nabi tak rasa keperitan. Sangat-sangat berbeza. Jadi itu perancangan Allah. Perancangan Allah nak Nabi juga fokus dalam dakwahnya, iaitu peduli pada anak yatim. Maka Allah jadikan Nabi anak yatim. Allah jadikan Nabi rasa sendiri kesusahan anak yatim, supaya Nabi bila nampak anak yatim ingat sejarah lampau. Nabi tak akan biarkan begitu saja. Okey? Fala taqhar. Kemudian wa ammas sa'ila, dan adapun as-sa'il, orang yang meminta. Fala tanhar, maka jangan kamu herdik. Fala tanhar. Tengok kalau kita baca terjemahan ataupun baca tafsir, mungkin kita tak jumpa. Apa beza ni? Taqhar dengan tanhar. Al-yatim fala taqhar. As-sa'il fala tanhar. Apa beza? Taqhar ni, kalau kita perasan, salah satu nama Allah ialah Al-Qahar. Apa makna Al-Qahar? Yang menguasai, yang mengatasi. Kita pun diajar oleh Nabi salah satu doa kan, min qahratir rijal. Kita minta berlindung daripada lelaki ataupun orang-orang yang boleh menguasai kita. Qahrati daripada qahara, menguasai, mengatasi. Tanhar ni mengherdik. Jadi kalau takhar menggunakan tangan, kalau tanhar menggunakan lidah ataupun lisan. Kenapa ni? Kenapa berbeza? Kenapa Allah tak kata as-sa'il fala takhar juga? Ataupun al-yatim fala tanhar juga? Kenapa? Tengok tadabbur. Subhanallah. Sebab anak yatim ni budak. Bila budak, dia lemah. Yatim ni syarat dia mesti belum balik. Belum balik umur berapa? 9 tahun, 10 tahun. Jadi bila dia budak, bila dia lemah, sangat mudah dikahr, diatasi, dikawal, dikontrol, dipaksa. Maka Allah guna perkataan yang sesuai. Maka jangan sekali-kali kamu menguasai, kamu mengawal, kamu mengarahkan, kamu menekan anak yatim. Mentah-mentahlah dia budak, dia lemah, maka jangan guna kekuasaan kamu, kelebihan kamu, kekuatan kamu untuk mengalahkan ataupun mengatasi, menguasai anak yatim. Adapun orang yang meminta apa ni? Meminta ada dua. Satu minta ilmu, yang kedua minta mal. Bila orang meminta, orang tu orang yang besar, dewasa, mungkin dia kuat, fizikalnya kuat. Kita pula yang memberi ni, fizikal kita kecil, lemah. Maka Allah tak guna fala taqhar, tak sesuai. Tapi Allah guna fala tanhar, iaitu jangan herdik dengan bahasa, dengan lidah. Nak mengatasi tak boleh, nak bagi penubuk tak boleh. Sebab yang meminta ni orang dewasa, mungkin dia lebih kuat daripada kita. Cuma dia tak ada duit je. Jadi anak yatim jangan guna tangan. Orang yang meminta jangan sakiti dengan lidah.
Boleh ke? Tengok dalam surah yang pendek ni ada akidah, ada akhlak. Akidahnya apa? Wajib taat pada perintah Allah. Bila Allah larang, wajib taat. Itu akidah. Akhlaknya apa? Kasihanlah kepada anak yatim. Rahmatilah kepada orang miskin. Habis nak buat apa ni? Anak yatim jangan menguasai. Terbalikkan. Kalau takhar dengan tangan, tangan. Yang ini dengan lidah ataupun bahasa. Jadi jangan kamu menguasai, jangan kamu mengawal, jangan mengawal yang tak baik lah. Kalau kawal untuk jadi baik tak ada masalah. Kita kontrol je dia sampai dia tak bebas, sampai dia tak boleh buat benda yang baik kan. Jangan. Maka kena buat apa soalan dia? Habis kena buat apa? Guna tangan untuk bagi kasih sayang. Jangan guna tangan untuk menyakitkannya, untuk menyusahkannya. Tapi guna tangan juga untuk memberi kasih sayang. Sebab itulah Nabi kata bila anak yatim banyak guna tangan. Apa dah? Gosok kepalanya. Sebab dia bila dia gosok kepala dia rasa dia disayangi. Bahkan dalam satu hadis seorang lelaki bertanya Rasulullah, "Ya Rasulullah, hati aku keras. Macam mana, apa cara yang terbaik untuk aku lembutkan hati?" Nabi kata, cari anak yatim dan sapu kepalanya. Guna tangan. Jadi takhar, jangan guna tangan untuk menyakitkannya, untuk pukul dia, tapi guna tangan untuk memberi, menyampaikan kasih sayang dan rahmat engkau kepadanya. Gosok dia, olokkan makanan. Kemudian yang orang meminta pula, jangan apa? Jangan menghardai. Bahasa tu kadang-kadang menyakitkan. Banyak orang bila kadang-kadang dia tak bagi langsung. Dia tak kata apa. Kadang-kadang dia tak bagi tapi mulut dia jawab, ini muka sama je. Kadang-kadang dia bagi tapi menyakitkan hati. Sebab tu Allah sebut dalam surah Al-Baqarah, qaulun, cuba cek tengok. Surah Al-Baqarah, qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adza. Dua enam tiga, okey. Qaulun ma'rufun khairun wa maghfiratun khairun yatba'uha Al-Baqarah 263 kan? 263. Okey. Cuba tengok peranan lidah. Allah kata apa? Qaulun ma'ruf, perkata yang baik. Kata yang ma'ruf, yang baik dengan lidah lah. Wa maghfiratun, dan keampunan, makna kita maafkan, khairun, lebih baik, min sadaqatin, daripada sedekah yang diikuti dengan azab. Azab ni yang menyakitkan. Azab ni mana? Yang menyakitkan. Kita dah bagi, tapi kita menyakitkan. Nah, ambil ni. Lepas ni jangan datang lagi. Saya tak nak tengok lagi muka kamu. Maka Allah kata, baik tak payah bagi sedekah. Sebaliknya yang terbaik apa dah? Ucap perkataan yang baik. Minta maaf, saya terlupa nak bawa duit hari ni. Tapi jangan tipulah. Minta maaf, saya terlupa nak bawa duit. Itu insya-Allah bila jumpa besok saya bagi insya-Allah. Itu perkataan tu walaupun tak dapat duit, kita tak bagi pun sedekah, dia adalah khairun, lebih baik daripada bagi tapi menyakitkan hati. Ini bukan dengan orang yang meminta. Lidah tu main peranan. Tapi kalau anak yatim, yang main peranan ialah tangan. Kalau kita tak beriman,
kita akan guna tangan untuk, sebab dia kecil, nak pukul ke, halau ke. Tapi kalau kita orang beriman, kita guna tangan juga untuk apa? Untuk bagi kasih sayang, gosok kepalanya, bagi dia makan. Okey. Okey, di sini orang yang meminta, timbul persoalan. Allah tak sebut, tengok bahasa Al-Quran, wa ammasail. Adapun orang yang meminta, maka jangan kamu herdik. Allah tak sebut minta apa, maka bila Allah tak sebut, umum. Jadi tadabburnya apa dia? Minta apa saja yang dia perlukan. Okey? Apa yang manusia paling perlukan dalam hidup? Yang paling manusia perlukan, duit ataupun ilmu? Ilmu. Sebab tu Nabi diutuskan, dihantar bersama Nabi ilmu, iaitu Al-Quran. Bukan duit yang banyak, bukan harta yang banyak. Dengan ilmu, manusia dapat hidayah dan dapat lebih baik daripada rezeki. Tapi dengan duit, dengan rezeki, manusia tanpa ilmu, manusia dengan duit tu, manusia akan sesat, menyimpang dan mungkin penyebab dia masuk neraka. Jadi sa'il di sini, orang minta apa ni? Orang minta ilmu. Jadi Allah nak pesan pada Nabi, bila orang minta ilmu, jangan kamu herdik dia. Bagilah ilmu. Sebab ilmu itu bukan setakat kewajipan kamu bagi, tapi bila kamu bagi ilmu kepada orang, kamu akan dapat kebaikan. Ilmu yuntafa'u bihi. Yang kita minta dalam doa, ya Allah, bagilah pada ilmu, bagilah pada aku ilmu yang bermanfaat. Iaitu ilmu yang aku dapat, aku amalkan, kemudian aku sampaikan. Jadi kalau aku sampaikan kepada 1,000 orang, 1,000 orang yang amalkan, maka aku dapat pahala 1,000 orang. Tapi kalau dapat bagi duit, kita bagi duit, kadang-kadang kita bagi duit, dia beli makan. Habis orang tu je, habis. One off. Jadi yang paling penting ialah bagi ilmu. Dan yang manusia paling berhajat adalah ilmu. Sebab tu saya nak sebut di sini, ramai, banyak NGO yang banyak bagi bantuan harta. Tapi tak bagi ilmu. Akhirnya dengan harta tu dia tak berubah apa-apa. Cuma ia berubah dari segi luaran. Material. Dulu tak ada rumah, sekarang ada rumah. Dulu tak cukup baju, sekarang ada baju. Dulu tak ada kerja, sekarang ada kerja. Tapi dia tetap tak beriman, dia tetap tak solat, dia tetap membuka aurat. Jadi tak ke mana. Jadi tidak ada faedah. Hidup senang, semua keperluan ada, tapi akhirnya dia masuk neraka. Hidupnya tidak berguna. Lebih baik dia miskin tapi dia ada ilmu, walaupun miskin dia tidak meminta, dia jaga maruah dia tetap cari rezeki, dia tetap bertawakal pada Allah. Orang macam ni miskin harta tapi kaya ilmu, dia akan selamat sampai ke syurga. Jadi meminta yang paling utama ialah meminta ilmu. Tapi wala tanhar ni, minta dua-dua, jangan tanhar. Kalau dia minta ilmu pun jangan kedekut. Bahkan haram, hukumnya haram dan dosa besar. Bila orang minta ilmu, kita tak bagi. Bila orang bertanya, kita tak jawab. Boleh tak kamu tanya orang lain? Padahal dia ada ilmu. Kecuali orang tu tanya sebab saja nak compare dengan pendapat ustaz lain, dan dia nak, ataupun dia nak tahu pendapat kita. Itu tak apa. Kalau kita tanhar, tak apa. Okey, kamu dah tanya ustaz lain kan? Kamu dah dapat jawapan kan? Jangan tanya saya lagi. Sebab cara dia bertanya tu tak betul. Dia hanya nak compare, kemudian ataupun nak tahu pendapat kita. Dia tak nak dengar pun. Itu tak apa. Tapi kalau dia betul-betul ikhlas, nak ilmu, fala tanhar. Wajib kita bagi. Bahkan Allah mencela, Allah macam mencela Nabi lah. Bila dalam kisah Abasa wa Tawalla, Nabi tengah berdakwah, tiba-tiba datang seorang yang buta, yang miskin, Abdullah bin Umi Maktum, datang nak minta ilmu. Fa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha. Dia datang bersegera kepada engkau, wa huwa yakhsha. Dia takut pada Allah, nak minta ilmu, tiba-tiba kamu berpaling. Itu Allah tegur Nabi. Inilah termasuk ni. Fala tanhar. Siapa je minta ilmu dan kita ada ilmu tersebut yang sahih, walaupun penat macam mana, fala tanhar, sampaikan. Waktu
grup Telegram, banyak orang tanya soalan. Yang soalan panjang, soalan pendek. Semampu saya nak jawab. Semampu saya akan jawab. Yang saya tak tahu, saya tak jawab. Ada mungkin 1-2 soalan saya tak jawab. Mungkin terlepas pandang ataupun saya tak tahu. Sebab apa? Sebab saya takut saya melakukan larangan Allah. Fala tanhar. Allah kata jangan herdik. Herdik ni termasuklah tak menjawab. Kita ada ilmu tapi tak jawab. Bahkan Allah melaknat orang yang sembunyikan ilmu. Boleh buka surah Al-Baqarah ayat 159. Surah Al-Baqarah ayat 159. Innal ladzina yaktumuna anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnas. Min ba'di ma bayyanahu linnas fil kitab. Ulaika kan? Ulaika yal'anuhumullah Okey, tengok. Ayat ni menghuraikan ayat ni. Wa ammas sa'ila fala tanhar. Ada pun orang yang meminta jangan herdik, jangan tak bagi. Apatah lagi dia minta ilmu. Bahkan Allah sebut sampai tahap orang yang sembunyikan ilmu, orang itu ada dilaknat oleh Allah. Walaupun dia kaki salat, walaupun dia kaki haji dan umrah. Cuba tengok ayat ni. Innal lazina. Sesungguhnya orang-orang yang yaktumuna, menyembunyikan ma anzalna, apa yang telah kami turunkan minal bayyinat, daripada keterangan, wal huda, dan petunjuk, mimba dima bayyanahu, setelah petunjuk itu, keterangan itu kami telah terangkannya kepada manusia, tapi dia tetap sembunyi. Allah dah terangkan di mana? Fil kitab, dalam Al-Quran, tapi dia sembunyikan. Apa maksud sembunyi? Kata Syekh Shalih Utsaimin, sembunyi boleh jadi dalam 2 bentuk. Pertama, orang bertanya kepadanya sesuatu ilmu dan dia tahu dengan dalil yang sahih, tapi dia tak nak beritahu sebab malas, sebab sibuk urusan lain. Itu satu. Bila bertanya, dia tahu, dia tak beritahu. Sembunyi yang kedua ialah dia tengok benda yang salah berlaku depan mata dia, dalam masyarakat dia, tapi dia buat tak tahu, dia tak tegur, termasuk sembunyikan ilmu. Maka Allah bagi amaran keras. Orang yang sembunyi ilmu macam ni, orang yang bila ditanya tanhar, ulaika yal'anuhumullah, itulah orang yang dilaknat oleh Allah. Dilaknat oleh Allah. Kalau bapak kita laknat pun dah rasa takut. Sebab bapak kan, ini siapa yang melaknat ni? Allah. Dan tak cukup Allah begitu dia saja laknat. Tak. Wa yal'anuhumul la'inun. La'inun semua sekali. Allah tak sebut bangsa apa, makhluk jenis apa. Semua para pelaknat melaknat mereka. Semua para pelaknat melaknat orang yang sembunyikan ilmu. Siapa ni? Orang yang ada ilmu lah. Yang jahil terlepas dalam bab ni. Sebab jahil dia tak ada ilmu, tak timbullah isu sembunyikan ilmu. Ini bahaya, risiko besar bila kita berilmu tapi tak sampaikan. Tapi kalau kita berilmu, kita sampaikan, kita adalah orang yang terbaik. Yarfa'illahu allazina amanu wallazina utul ilma darajat. Allah mengangkat orang-orang yang beriman dan orang yang berilmu beberapa darajat. Bila tu? Bila dia beriman, bila dia beramal dan dia sampaikan.
Dan ini yang Allah sebut dalam Al-Fatihah, ghairil maghdubi alaihim. Kita minta jalan lurus, bukan jalan yang Allah murka. Siapa ni? Ada ilmu tak beramal, ada ilmu tapi tak sampaikan. Allah murka, Allah laknat. Siapa ni yang melaknat ni? Allah tak sebut. Maka kata ahli tafsir termasuk jin. Jin pun laknat kita, termasuk manusia, termasuk malaikat. Semua sekali melaknat. Termasuklah manusia yang kafir. Jin yang kafir pun melaknat. Kenapa? Kenapa mereka laknat? Sebab kita tahu, mereka tak tahu. Sepatut dengan sebab kita sampaikan ilmu, mereka selamat daripada neraka. Tapi sebab kita sembunyikan ilmu, mereka jahil, mereka sesat, mereka masuk neraka. Antara sebabnya kita tak sampaikan. Maka sebab tu makhluk-makhluk Allah ni melaknat orang yang sembunyikan ilmu. Okey? Jadi berapa ramai yang belajar di Azhar, di Madinah, di Jordan, balik tak sampaikan ilmu. Takut-takut termasuk dalam kumpulan ni. Berapa ramai yang ikut kelas kuliah maghrib di masjid, kuliah subuh, kuliah duha. Berapa ramai yang ikut kelas di mana-mana, termasuklah kelas tadabbur. Dia tahu kesalahan dilakukan oleh keluarga dia, kawan dia, sahabat dia, tapi dia tak sampaikan. Takut-takut termasuk orang yang dilaknat. Kenapa kita tak sampaikan? Takut orang kata. Tapi kita tak takut pada laknat Allah. Sebab apa? Sebab kita tak yakin kepada Allah. Kita tak beriman kepada hari akhirat. Kalau kita yakin pada Allah, kita tak takut langsung pada orang. Okey? Itu sa'il ilmu. Yang kedua, sa'il harta. Allah sebut dalam surah Az-Zariyat ayat 19. Surah Az-Zariyat ayat 19. Wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Ini meminta harta. Tadi minta ilmu. Apa dalil? Surah Az-Zariyat ayat 19. Allah kata apa? Allah sifat orang bertakwa. Sifat orang bertakwa apa dah? Bangun malam. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Mereka ni di waktu malam sedikit saja mereka tidur. Kalau orang bertakwa, ini ciri-cirinya. Bila malam sedikit tidur, banyak bangun malam, banyak solat malam. Yang kedua, wabil ashari yastaghfirun. Dan bila mereka bangun solat malam lama, di hujung dekat-dekat waktu subuh, iaitu waktu sahur, yastaghfirun. Mereka minta ampun lagi pada Allah. Takut-takut amalan solat malam mereka tak diterima, tak ikhlas. Kemudian, cukup setakat tu? Tak, itu hubungan dengan Allah. Sekarang, hubungan hablum minan nas. Kalau kamu solat malam sampai bengkak dahi sekalipun, tapi tidak ada hablum minan nas, Islam kamu tak betul. Tengok Allah kata apa? Ini hablum minan nas. Wa fi amwalihim. Dalam harta orang yang bertakwa, yang bangun malam tu, ada hak. Ada hak siapa? Lisail, sa'il. Untuk orang yang meminta. Ini minta harta. Ayat ini menunjukkan sa'il tu juga ada minta harta. Wal mahrum, dan harta kamu juga ada hak untuk orang yang mahrum. Mahrum ialah orang yang miskin tapi tak meminta. Sa'il, orang miskin tapi meminta. Kita banyak jumpa orang yang meminta kan. Tapi yang paling ramai, yang lebih ramai ialah yang miskin tapi mahrum, tak meminta. Subhanallah. Ayat ni pun menakutkan kita. Kalau kita beriman kepada Allah, duit banyak kita simpan tu bukan hak kita seorang. Nampak 100 ribu, nampak 200 ribu. Tapi Allah kata dalam 200 ribu ada hak orang miskin. Sama ada orang miskin yang meminta ataupun yang tak meminta. Adakah kamu bagi? Bila dia datang meminta, fala tanhar. Fala tanhar. Yang ni, yang meminta jangan tanhar. Yang tak meminta, kamu kena cari. Kamu kena cari. Sebab dia tak meminta, kena cari di mana-mana. Kawasan ada orang miskin, kawasan kampung, kawasan pedalaman. Tempat yang kita pergi di Sabah tu, beribu orang miskin. Tidak ada kerja, tidak ada makanan, rumah tak ada elektrik, tak ada air.
hidup dalam kemiskinan, bukan 20 orang, bukan 200 orang, beribu-ribu. Tapi kita duduk kat sini senang makan sedap, musim cuti kita berjalan, pergi haji, pergi umrah. Allah kata, hak dalam harta kamu yang banyak tu ada hak yang orang meminta dan orang yang tidak meminta. Okey. Kemudian saya nak sebut juga di sini anak yatim. Kenapa penting anak yatim ni? Kenapa penting anak yatim? Jadi tajuk besar dalam Al-Quran. Jadi tajuk besar dalam dakwah Nabi. Sehingga Nabi pun Allah jadikan dia anak yatim. Bila Allah jadikan anak yatim, lepas tu Allah kata bersyukurlah. Bersyukur dengan nikmat apa? Nikmat kamu anak yatim, Allah awal, Allah jaga, Allah lindungi. Maka syukurlah dengan apa? Jaga pula anak yatim yang lain. Itu cara bersyukur. Bila Nabi dapat nikmat dipelihara oleh Allah ketika anak yatim, maka syukur nikmat itu ialah cari anak yatim dan jaga mereka, pelihara mereka, peduli pada mereka. Dan ingatlah, tak jaga anak yatim, tak cari anak yatim, tak peduli anak yatim bukan dosa kecil. Bahkan ini penyebab manusia masuk neraka. Jangan kita ingat penyebab masuk neraka ni tak solat sahaja. Bukan sebab masuk neraka sebab kafir sahaja. Tak. Sebab masuk neraka juga ialah tidak bagi makan pada orang miskin. Tidak peduli pada anak yatim. Cuba buka surah Al-Haqqah. Surah Al-Haqqah. Surah Al-Haqqah ayat 30. Ayat 30 dan seterusnya. Summal jahim, summal jahima sallu. Kemudian summa fi apa dia? Innahu kana la ambil daripada sini. Innahu kana la yu'minu billahil azim. Ada? Tak ada? Cuba aja. Kemudian walaysa lahul yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin. Ini nak beritahu pentingnya dua golongan. Pertama anak yatim, yang kedua orang miskin yang meminta. Sebab apa? Ini kalau kita tak lakukan boleh jadi sebab seseorang itu masuk neraka. Lainnya surah Al-Haqqah. Sebelum itu Allah kata summal jahim sallu. Kemudian neraka jahim sallu, masukkannya ke dalam neraka jahim. Summa fi silsilatin zar'a sab'uhu fasluku. Kemudian rantainya dengan 70 rantai yang panjang 70 hasta, kemudian heretnya ke dalam neraka. Apa sebab? Apa sebab dia masuk neraka? Innahu kana la yu'minu billahil azim. Sebab dia tidak beriman kepada Allah yang Maha Agung. Kemudian lepas Allah sebut tak beriman, apa ciri-ciri utama dia yang menyebabkan dia tak beriman dan dicampak dalam neraka jahim? Apa? Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Allah kata sebab dia tidak mendorong untuk bagi makan pada orang miskin, termasuk syail.
Allah tak sebut di sini sebab tak solat, sebab syirik ke, sebab rasuah ke, sebab berzina ke, tak. Allah bagi tahu antara sebab utama dia tak beriman pada Allah sehingga dicampak dalam neraka jahim ialah mereka tidak mendorong untuk bagi makan pada orang miskin. Maka Allah kata apa? Balasannya masuk neraka, kemudian falaisa lahul yauma hahuna hamim. Pada hari ini dia tidak ada hamim, tidak ada kawan baik yang boleh bantu dia. Kat dunia dia tak bagi makan pada orang miskin, tak peduli pada yatim, tapi dia ramai kawan. Sama-sama yang kaya ramai, tapi bila dia akhirat besok, hamim, satu kawan baik pun tak ada yang boleh bantu dia. Dan yang lagi tragis apa dia? Wala ta'amun illa min ghislin. Masuk pula neraka, dia tidak ada makanan kecuali ghislin. Ghislin ni ialah darah bercampur dengan nanah. Tengok balasan sama dengan amalan. Kalau kat dunia kamu tak bagi makan orang miskin, maka di akhirat besok kamu diberi makan darah bercampur dengan nanah. Jadi jangan kita seronok makan sedap, tak peduli pada orang miskin. Takut-takut makanan kita yang sedap tu di akhirat besok akan bertukar jadi darah dan nanah, dan itulah makanan kita, wali'azubillah. Minta dijauhkan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey? Dan juga Allah sebut bahayanya bila tak peduli pada anak yatim. Kita biasa baca surah ni kan? Surah apa? Surah Al-Ma'un. Ara'aita allazi yukazzibu bid-din. Fadzalika allazi yad'ul yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Tengok, Allah kata kepada Nabi, kamu lihat tak Muhammad, ayat ni menunjukkan benda ni, orang macam ni ada di zaman Nabi, ada depan Nabi. Sebab tu Allah guna ara'aita, kamu lihat tak di sekeliling kamu allazi yukazzibu bid-din, orang yang mendusta agama, pendusta, penipu. Kalau kita tanya siapa penipu, kita kata mungkin yang tak percaya pada akhirat, yang tak ikut sunnah Nabi, yang rasuah. Tapi di sini penipu agama bukan perasuah, bukan yang tak ikut sunnah Nabi. Penipu di sini ialah fazalika yad'ul yatim, orang yang menghardik anak yatim. Apa makna yad'u? Kalau fala takhar, kalau takhar makna dia yad'u. Yad'u makna menghardik, menguasai, mengawal, yang menyusahkan anak yatim. Jadi pendusta agama, Allah kata, ialah orang yang menghardik anak yatim. Walaupun dia salat, walaupun dia umrah, walaupun dia haji. Sampai kat Mekah, jumpa anak yatim, dia halau. Allah kata ini pendusta agama walaupun sedang melakukan haji. Pergi masjid, keluar masjid, jumpa anak yatim, dia kata halau. Dia halau. Jom, pergi jauh-jauh. Dia adalah yukazzibu bid-din, pendusta agama. Besarnya mempedulikan anak yatim dan orang miskin, besarnya. Sehingga Allah menjadikan dia sebab masuk neraka dan pendusta agama. Yang kedua, pendusta agama, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Dia tidak mendorong untuk bagi makan pada orang miskin. Ni as-sa'il, orang miskin. Bila ada orang miskin, dia tahu ada orang miskin, dia buat tak tahu je. Minta makan ke, minta duit ke, dia tak peduli. Maka dia yukazzibu bid-din, walaupun dia AJK masjid, walaupun dia nazir masjid. Sebab tu dalam surah Al-Ma'un Allah sebut tak, fawailul lil musallin, celakalah orang yang salat. Siapa ni? Dia solat, bukan tak solat. Tapi dia solat sorang-sorang, dia pergi umrah pun dia tak peduli pada anak yatim. Tidak ada senarai anak yatim ataupun orang miskin yang dapat bantuannya. Tapi dia pusing satu dunia, pergi umrah berkali-kali. Maka Allah kata, fawailun lil musallin.
Okey? Dan yang sebaliknya apa dia? Kebaikan orang yang membela anak yatim. Tadi risiko ataupun bahaya orang yang tak peduli pada anak yatim, orang yang hardik anak yatim, orang tak bagi makan orang miskin. Tapi sekarang kalau kita jaga anak yatim, apa kebaikannya? Nabi kata kafilul yatim, orang yang membela anak yatim, bagi makan, bagi pendidikan, bagi kasih sayang, bersama aku dalam surga kahataini, seperti dua jari ni, jari tengah dengan jari telunjuk. Makna yang jaga anak yatim, yang bagi makan, bagi kasih sayang, mudah untuknya masuk syurga. Bukan setakat mudah, tapi syurga yang dekat dengan Rasulullah, seperti macam ni, jari ni. Dia bukan ustaz, dia bukan ulama. Apa kelebihannya boleh masuk syurga dan dekat dengan Nabi? Sebab dia bela anak yatim. Hebatnya, tingginya, besarnya kelebihan orang yang mempedulikan anak yatim. Jadi janganlah kita jadi orang yang mendusta agama. Walaupun kita belajar agama, belajar tadabbur, tapi tak ada orang anak yatim yang kita bantu, tak ada orang miskin kita bagi makan. Jangan. Sepatutnya orang yang tadabbur lah yang paling berada di barisan depan untuk cari anak yatim dan bantu untuk bagi makan pada orang miskin. Orang yang tadabbur Al-Quran, orang yang di barisan depan, bukan barisan belakang. Okey? Kemudian Allah kata apa? Dua golongan. Kalau ayat 9 selari dengan apa? Selari dengan ayat sebelum ni. Alam yajidka yatiman fa'awa. Allah dapati engkau anak yatim, Allah jaga engkau. Maka selari dengan ayat 9, maka sebab tu jangan herdik. Selari kan? Allah dapati engkau anak yatim. Maka syukurnya apa dah? Jangan herdik anak yatim. Pedulikan anak yatim. Ambil peduli pada anak yatim. Okey, ayat 10 pula selari dengan ayat mana? Alam yajidika wa wajadaka dhalan fahada. Allah mendapati engkau dalam keadaan dhalan, tidak berilmu, tidak ada panduan, kebingungan. Lalu fahada, maka Allah bagi petunjuk. Maka bila ada orang meminta ilmu, maka jangan kamu tak bagi. Sebab ingat sejarah lama. Engkau dalam dhalan, kesesatan, aku bagi ilmu kan? Maka bagilah juga ilmu kepada orang lain sebagaimana aku bagi kepada engkau. Okey, ayat yang ke-11 selari dengan ayat yang wa wajadaka ailan fa aghna. Allah mendapati engkau dalam keadaan ailan, miskin, lalu Allah mengkayakan engkau. Maka selari dengan ayat 11, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Adapun dengan nikmat Tuhan engkau, fahaddis. Dan adapun fahaddis, maka cakap ataupun sampaikan. Nikmat apa ni? Nikmat-nikmat yang paling besar ialah nikmat Islam. Allah sebut dalam surah Al-Maidah ke? Al-Maidah ayat 5 ke? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Okey, bila Allah kata adapun nikmat Tuhan engkau, hendaklah engkau ceritakan. Jadi soalannya nikmat apa ni? Nikmat yang paling besar, yang paling utama, yang wajib kita cerita dan sampaikan ialah nikmat Islam. Apa dalil? Surah Al-Maidah ayat 5 kan? Allah kata apa? Al-yawm, hari ini, akmaltu, aku telah sempurnakan bagi kamu agama kamu. Kemudian wa atmamtu alaikum ni'mati, sama
Sama. Dan aku telah lengkapkan ke atas kamu nikmatku. Nikmat apa ni? Islam ni. Nikmat din, nikmat Islam. Dan wa raditu lakumul Islam Madinah, dan aku redha Islam tu adalah sebagai agama. Jadi nikmat yang paling besar ialah Islam. Jadi macam mana kita nak kaitkan dengan ayat ni? Adapun nikmat Islam, fahadis, sampaikan pada orang. Ceritakan kepada orang. Kita kalau benar baik, pasal masak pun kita cerita pada orang. Kadang-kadang setengah jam. Cerita cara memasak. Cerita macam-macam lah. Nak kemas rumah, nak lipat baju. Tapi Islam lagi besar faedah, lagi besar nikmat. Kita tak cakap. Bila cakap, tak keluar ayat Quran. Bila cakap, tak keluar hadis. Mana kita kufur nikmat. Kita tak ikut perintah Allah. Nikmat yang paling besar yang perlu kamu amal dan sampaikan, nikmat Islam. Okey. Nikmat lain? Apa nikmat lain? Nikmat lain yang Allah sebut sebelum ni, iaitu masa kamu anak yatim, Allah lindungi kamu. Cerita pada orang. Macam mana nak cerita? Ceritalah pada orang, aku dulu anak yatim. Kalau Allah yang jaga aku, kalau Allah tak jaga, Allah tak lindungi, matilah aku, hinalah aku. Cerita pada orang. Apa lagi? Dulu aku kebingungan, aku tak ada ilmu, tak tahu nak buat apa. Tengok orang sembah berhala, rasa tak puas tapi tak tahu nak cakap. Tiba-tiba Allah turunkan Al-Quran, fahada, cerita pada orang. Kemudian aku dulu miskin jiwa, harta pun miskin, tapi fa'aghna, Allah mengkayakan aku, cerita pada orang. Itu nikmat secara khusus. Nikmat yang secara umum ialah nikmat Islam. Nikmat yang secara khusus ialah yang Allah sebut sebelum ayat ni. Okey? Soalan. Apa kaitan Allah sebut anak yatim, jangan herdik anak yatim, kemudian orang miskin, orang yang meminta, orang yang jahil, jangan kamu herdik, anak yatim jangan kamu berkasar dengannya. Tiba-tiba Allah kata nikmat Tuhan engkau hendaklah kamu cakap. Apa kaitan? Subhanallah. Satu, memuliakan anak yatim. Yang kedua, memberi ilmu, makan orang miskin. Bila sebut dua ni, tiba-tiba Allah kata nikmat Tuhan engkau hendaklah kamu cerita. Apa yang Allah nak sampaikan iaitu nikmat Tuhan engkau ialah bila kamu dapat memuliakan anak yatim. Bila kamu dapat membantu orang yang jahil, kamu bagi ilmu sampai dia dapat hidayah, dia dapat berjalan dengan betul, dan orang miskin pula lapar, kamu bagi makan. Bila kamu dapat buat dua ni, itu antara nikmat Allah yang paling besar. Ceritalah kepada orang. Maksudnya apa dah? Selagi kamu tak muliakan anak yatim, selagi kamu tak bagi ilmu kamu dan kamu tak bagi makan orang miskin, kamu belum dapat nikmat Allah. Belum dapat. Dalilnya buka surah Al-Fajr ayat 15. Surah Al-Fajr ayat 15. Fa'ammal insan iza mabtalahu fa'ammal insana iza mabtalahu rabbuhu fa'akramahu wa na'amahu fayaqul rabbi akraman wa amma
Iza mabtalahu faqadara alaihi kan? Faqadara alaihi rizqahu wa yaqulu rabbi ahanan. Ayat 15 dan 16 surah Al-Fajr. Cuba tengok maksud. Allah kata fa ammal insan, adapun manusia iza mabtalahu rabbuhu, apabila Tuhannya menguji dia. Menguji dengan apa? Dengan fa akramahu, Allah bagi nikmat, Allah bagi rezeki. Jadi ayat ni cukup jelas, rezeki bukan anugerah. Rezeki bukan nikmat. Rezeki adalah ibtalahu, ujian Allah. Maka bila Allah uji dengan nikmat wa na'amahu dan bagi rezeki macam-macam, fayaqulu rabbi akraman. Dia salah faham, dia kata Tuhan memuliakan aku dengan rezeki, dengan nikmat. Dia salah faham. Sedangkan Allah nak menguji. Dan wa amma iza mabtalahu, apabila Allah ujinya pula dengan rezeki yang sempit, faqadara alaihi rizqahu, Allah sempitkan rezekinya, maka dia juga salah faham. Dia kata apa? Fayaqulu rabbi ahanan, Allah telah menghina aku. Tapi lepas tu Allah kata apa? Kalla balla tukrimuna al-yatim. Kemudian wala tahuddu ala ta'amil miskin. Tengok Allah kata, bila diuji dengan nikmat, dia kata Allah muliakan dia. Allah kata kala, sekali-kali tidak. Kamu tak mulia pun, kamu tak hebat pun, kamu tak dapat nikmat pun. Apa sebab? La tukrimuna al-yatim, sebab kamu tak memuliakan anak yatim. Jadi kalau betul kamu mulia, kamu akan muliakan anak yatim. Bukan sebab harta, tapi kamu guna harta muliakan anak yatim, barulah kamu jadi mulia. Wala tahaduna ala ta'amil miskin, dan kamu tak mulia pun sebab apa? Kamu tak pernah memikirkan, tak pernah merancang, tak pernah mendorong untuk bagi orang miskin makanan. Kamu sebenarnya tak mulia walaupun harta banyak. Dan bila kamu miskin, kamu rasa Allah menghina kamu. Bukan, kamu menghina diri kamu. Kalau kamu miskin, kamu cari kerja betul-betul dan bantulah orang miskin yang lain. Kalau tak pun, kalau kamu tak menjadi kaya, paling-paling kurang kamu reda, kamu sabar, barulah Allah memuliakan kamu. Allah tak pernah menghina kamu. Jadi ayat ni menjelaskan apa yang kita belajar, iaitu apa dia? Kalau kamu muliakan anak yatim, kamu muliakan orang miskin, bagi ilmu, bagi makanan, barulah kamu menjadi orang yang mulia. Maka ketika itu, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Jadi saya nak ulang sekali lagi, belajarlah kamu banyak mana sekalipun, simpanlah harta banyak mana sekalipun, kamu adalah hina di sisi Allah selagi kamu tak peduli pada dua golongan manusia yang sangat-sangat berhajat bantuan. Satu, anak yatim sangat berhajat kasih sayang. Yang kedua, orang miskin sangat berhajat pada bantuan ilmu dan juga harta benda. Jadi mulianya manusia, tengok setakat mana hubungannya dengan dua golongan ni. Sebab tu Nabi orang yang paling mulia, sebab hubungan Nabi dengan anak yatim, hubungan Nabi dengan orang miskin sangat dekat, sangat akrab. Bahkan ahli sufah, kita semua tahu ada golongan orang muhajirin yang miskin, duduk di mana? Di masjid Nabi. Mereka dimuliakan oleh Nabi. Nabi bila ada makanan, Nabi hantar pada mereka. Mana hubungan orang miskin dengan Nabi sangat akrab. Itulah ciri-ciri orang mulia. Bila jauh daripada orang miskin, jarang pergi ataupun tak pernah ziarah orang miskin, tak pernah peduli pada anak yatim, itulah tanda kehinaan manusia. Wallahu alam. Dia surah ni ada pengajaran tapi tak sempat, masa dah habis. Cukup setakat ni. Ada soalan? Pastikan baca ayat ini di Arafah. Ayat mana pula? Ayat mana ni? Jangan baca sebarangan ayat di Arafah.
Arafah amalan yang terbaik ialah berdoa, bukan baca Al-Quran. Tak salah baca Al-Quran, tapi amalan terbaik sesuai di waktu wukuf di Arafah ialah perbanyakkan doa. Orang-orang miskin dan yatim yang perlu kita tolong termasuklah mereka yang Muslim. Ya. Anak yatim yang bukan Islam pun patut kita bantu. Moga dia menjadi sasaran dakwah kita. Orang miskin yang bukan Islam pun kita boleh bantu. Semoga dia menjadi mad'u kita, insya-Allah. Kalau sponsor pelajaran anak yatim dikira ya termasuk. Kita sponsor pelajaran anak yatim, ya termasuk. Bahkan itulah yang paling penting, iaitu kita bagi ilmu pada mereka, ataupun kita bagi duit menyebabkan dia belajar agama dan faham agama. Itulah bantuan yang paling besar dan utama dibanding dengan bantuan material. Tak ada. Bagaimana membantu anak yatim atau orang miskin dengan ilmu? Subhanallah. Ilmu yang kita ada sampaikan walaupun satu ayat. Anak-anak yatim ajar dia solat, ajar dia cara wuduk yang betul, ajar doa-doa makan, doa pakai baju. Banyak yang kita boleh ajar dan sampaikan. Orang miskin pun sama. Sambil kita bagi bantuan makanan ke, pakaian ke, baiki rumah, ajar dia cara wuduk, cara solat yang betul, ajar akidah yang betul, ajar doa-doa daripada sunnah Nabi SAW. Banyak kita boleh buat. Tapi sebab mindset kita ni, kita bukan pendakwah. Walaupun ilmu ada, tapi kita yang berfikir kita bukan pendakwah, maka kita terlepas peluang untuk menjadi pendakwah yang terbaik. Kita boleh sampaikan kepada siapa saja orang miskin yang kita bagi bantuan, walaupun dengan satu ayat ataupun satu hadis. Adakah kita bantu ataupun beri makan pada orang-orang yang belajar agama? Adakah kita bantu ataupun beri makan kepada orang-orang yang belajar agama? Tidak baik. Baguslah, kenapa tak baik? Orang yang belajar agama dan agama pula sumbernya yang betul, Quran dan hadis, baguslah. Itu termasuk, bahkan orang ni layak mendapat zakat di bawah kategori Ibn Sabil. Di bawah kategori Fi Sabilillah. Jadi pelajar agama, dia layak dapat duit zakat di bawah kategori Fi Sabilillah. Tama-tama kalau dia miskin, dua. Satu Fi Sabilillah, satu lagi miskin. Bagaimana kalau kita sembunyi ilmu bukan agama? Tak ada masalah. Ya Allah cela sembunyi apa yang kami turunkan, iaitu Al-Quran. Kalau nak sembunyi resipi memasak ke, cara nak baiki paik ke, tak berdosa dan tak sampai dilaknat, tapi perangai buruk lah. Buruk jugalah. Kedekut. Kalau kita bagi ilmu tu dapat pahala. Dia yang dilaknat ni sebab ilmu agama penyebab manusia tu masuk syurga. Dengan ilmu mereka tahu mana yang salah, mana yang betul. Tiba-tiba kita tak bagi, akhirnya dia duduk dalam kejahilan, dia buat dosa sampai dia mati. Sebab itulah kita yang sembunyikan ilmu dilaknat. Sebab seumpama kita penyebab dia masuk neraka. Tapi kalau dia tak tahu resipi memasak yang kita ada, tak ada masalah. Bukan penyebab masuk neraka. Saya nak bertanya, semasa berjemaah, perlukah kita membaca Al-Fatihah selepas imam selesai membaca Al-Fatihah semasa solat subuh maghrib? Okey, ada dua pendapat. Pendapat yang pertama, kena baca. Dan ini pendapat mazhab Syafi'i. Walaupun imam baca kuat, makmum wajib baca. Solat subuh, solat maghrib, solat isya, wajib baca. Pendapat kedua, tak wajib baca, berdalilkan daripada ayat Quran, surah Al-A'raf. Wa iza quri'al Quran fastami'u lahu wa ansitu. Apabila dibaca Al-Quran, hendaklah diam dan dengar. Yang mengatakan wajib baca ada dalil juga, hadis sahih. Nabi kata, la salata liman lam yaqra' bi Fatihatil Kitab. Tidak ada solat, tidak sempurna solat sesiapa yang tidak membaca Al-Fatihah. Jadi terserah pada kita nak pilih yang mana. Cuma yang kata tak wajib baca tu sebab dalam alasannya wajib dengar yang imam baca. Tapi apa tujuan dengar? Supaya kita tadabbur dan kita faham.
Kalau kita diam, dengar tapi tak faham, baik kita baca Fatihah. Ustaz, kalau ilmu berbayar, contoh ilmu masakan dan ilmu bisnes, dan guru tersebut tak izinkan share pada orang lain, mohon pandangan Ustaz. Jadi soalannya apa? Kalau dia tak izinkan untuk kita share, tak payahlah share. Dan tak berdosa pun. Tak berdosa pun. Syarat nak masuk syurga bukan pandai memasak. Definisi miskin ikut yang ditentukan oleh pemerintah. Tak, miskin mesti ikut definisi Al-Quran, bukan ikut pemerintah. Miskin ikut agama ialah orang yang pendapatannya kurang daripada perbelanjaannya. Katalah pembelanjaannya sebulan dengan sewa rumah, bayar kereta 1,500, tapi gajinya hanya 1,000, dia masuk orang miskin. Ada pun fakir lagi teruk daripada miskin. Mungkin dia kerja pun tak ada, mungkin rumah pun tak ada, ataupun kenderaan pun tak ada. Dia lagi teruk. Macam kata pepatah, kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Itu dah kategori fakir. Kita nak bantu orang miskin, tapi orang miskin ni malas. Dia malas sebab dia jahil, sebab dia tidak ilmu. Maka bantulah dia dari segi ilmu. Ini bahaya dan salah kalau kita hanya bantu orang miskin dari segi material. Kita sebenarnya salah. Dia tu dah salah. Kita lagi besar kesalahan. Sebab dia, kita orang berilmu, tapi kita tak bagi ilmu, menyebabkan dia tetap malas. Dia punca dia malas mungkin sebab tak ada ilmu, sebab jahil. Maka bagilah pula ilmu kepada mereka, semoga sifat malas tu hilang. Jika kita nampak orang yang meminta sedekah adalah orang muda, Islam tak menggalakkan bagi kepada orang yang muda, orang yang sihat dan ada kemampuan untuk bekerja. Jangan bagi. Allah sebut dalam surah Al-Baqarah, kalau nak bagi orang yang tua, orang yang cacat, orang yang tak mampu bekerja, orang yang tak meminta, itu keutamaan. Tapi kalau badan sihat, muda pula, mampu bekerja, jangan bagi. Bukan, kalau kita tak bagi pada orang yang sihat, mampu bekerja, tak termasuk dalam ayat wa ammasaila fala tanhar, tak termasuk. Bahkan orang macam ni sepatutnya jangan bagi, supaya mendidik dia cari rezeki sendiri, kerja sendiri, bergantung kepada Allah. Jangan meminta. Ada orang miskin dapat zakat tapi solat tak mahu. Macam mana nak jelaskan pada dia, Ustaz? Sebab itulah kena bagi dua-dua. Tugas Nabi orang miskin asalnya, Nabi anak yatim, tapi benda yang paling utama Nabi sampaikan apa dah? Agama. Jadi sambil kita bagi zakat pada orang miskin, cakaplah pasal solat, cakaplah pasal akidah, cakaplah pasal kehidupan hari akhirat. Bagilah buku-buku solat, bagilah buku-buku ringkas pasal akidah. Jadilah pendakwah, jangan pemberi makan sahaja. Dah jawab dah. Jika seorang anak bapaknya masih hidup tapi tidak bertanggungjawab dan meninggalkan keluarganya, tak dikira anak yatim. Anak yatim mesti bapak mati. Kalau bapak hidup dan bapak hilang ataupun tak peduli pada anak, dia tetap bukan anak yatim. Anak yatim mesti bapak mati. Jadi kalau nak jadi anak yatim, tunggu bapak meninggal. Okey, cukup ah. Kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kelas akan datang hari Rabu insya-Allah pukul 10.30. Surah Saf dan Syarah Bulughul Maram, kitab taharah. Dah tutup dah? Siapa yang nak buku Syarah Bulughul Maram, kitab taharah dan kitab solat, ada stok. Lebih kurang 6 naskah. Siapa nak buku ni? Buku taharah dan buku solat, satu set lah yang kita baca setiap hari Rabu. Sekarang kita sedang baca buku taharah. Lepas taharah kita akan sambung buku solat. Jadi siapa nak boleh kontak Izdiharuddin, staf Ghulam Ad-Dakwah.
Harga satu RM45, kalau dua RM90. Wallahu alam.